Selamat pagi adik-adik. Okey, hari ni cuba teka siapa saya? Siapa saya? Boleh baca kat topi tak? Okey, saya adalah pekerja daripada Bank Malaysia. Nama saya adalah Khairul Ashraf bin Khairul Anwar. Bekerja sebagai accountant di Bank Malaysia. Okey, hari ni cuba teka kita akan belajar tentang apa? Kalau berkenaan dengan bank, tentang apa? Pandai tentang duit. Yes, duit. Okey. Okey, siapa tahu dan siapa ada duit? Awak semua ada duit kan? Okey. Semua ada duit. Awak ada duit apa? Duit note duit berapa macam saya ada note RM1. Awak 100, banyaknya awak RM10. Ya, boleh beli KFC kan? Okey. Hari ni kita akan belajar tentang duit sebab semua ada duit. Mesti semua dah boleh tahu kan duit apa kan? Okey. Jadi semua masing-masing dibekalkan dengan ini kan. Okey, mula-mula kita kena onkan dulu kan. Onkan, hidupkan laptop masing-masing. Okey, pertama sekali saya nak tanya, semua suka menyanyi tak? Mesti semua suka menyanyi kan? Okey, jadi letakkan ke tepi dulu laptop semua. Bila dah on, letak ke tepi. Kita bangun dan kita menyanyi. Boleh tak kita menyanyi? Okey, dengar saya menyanyi dulu. Lepas tu nanti kita menyanyi ramai-ramai. Okey? Okey. Pertama sekali kita kena pergi ke where is the Okey. Saya akan pasangkan instrumen lagu bila dekat sini ada dibekalkan dengan lirik lagu. Tajuk yang saya hasilkan adalah Duit Oh Duit. Okey, semua mesti pandai kan? Dengar saya menyanyi dulu. Wait a minute. Okey. Engkau duit macam mana aku tak duit. Orang guna aku, orang guna aku. Cuma mesin, kenapa engkau mesin? Macam mana aku tak mesin? Ada tulis 5, ada tulis 5. 10 sen, oh 10 sen, kenapa engkau 10 sen? Macam mana aku tak 10 sen? Ada tulis 10 sen, ada tulis 10 sen. 20 sen, oh 20 sen, kenapa engkau 20 sen? Macam mana aku tak 20 sen? Ada tulis 20 sen, ada tulis 20 sen. 50 sen, oh 50 sen, kenapa engkau 50 sen? Macam mana aku tak 50 sen? Ada tulis 50 sen, ada tulis 50 sen. Duit oh duit, kenapa engkau duit? Macam mana aku tak
100, oh 100. Kenapa engkau 100? Macam mana aku tak 100? Ada tulis 100. Ada tulis 100. RM5, oh RM5. Kenapa engkau RM5? Macam mana aku tak RM5? Ada tulis 5. Ada tulis 5. Okey. Okey, semua dah dengar kan? Okey. Okey, itu lagu yang saya sediakan kepada anda semua. Okey. Pertama sekali bila dah kita ni, kita balik ke pembelajaran kita. Okey, masing-masing sediakan laptop, letak laptop dekat depan. Okey, saya akan terangkan. Pertama sekali, awak pergi ke sini. Okey, tajuknya adalah Mari Mengenal Mata Wang Malaysia. Kalau awak tak reti nak mengeja, awak boleh tekan dekat sini, akan ada suara Mari mengenali Mata Wang Malaysia. Okey, dekat sini saya ada sediakan dua button, iaitu menu dan juga petunjuk. Untuk kita menggunakan aplikasi yang saya sediakan adalah dengan mengenal petunjuk dahulu. Tekan pada petunjuk, iaitu button kedua. Okey, mula-mula awak kena tekan kat sini dulu. Presentation. Okey, jadi tekankan petunjuk. Bila petunjuk dekat sini ada 4 button, iaitu pertama adalah muka utama, menu, seterusnya dan kembali. Okey, muka utama yang tadi tu kan. Okey, seterusnya, cuba cakap seterusnya. Siapa tahu seterusnya? Okey, bila seterusnya kita akan teruskan. Bila kembali, kita akan ulang balik kan. Pandai. Okey. Lepas tu kita tekankan menu. Bila menu, saya ada letak 3 komponen utama, iaitu kita belajar dulu, kita menyanyi dulu, kita belajar, lepas tu baru kita bermain. Okey. Okey, bila nak main sesuatu kita kena belajar dulu kan. Okey. Kita dah dengar lagu tadi, kita teruskan dengan belajar. Okey, tekan dekat button belajar. Okey, dekat sini ada 2 jenis duit, iaitu untuk mata wang Malaysia ada 2 jenis, iaitu bentuk dalam bentuk shilling dan juga wang kertas. Okey. Mula-mula kita belajar tentang bentuk shilling dulu. Okey, ini ada berapa bentuk shilling ni? Okey, Ifra, awak tahu tak ini apa? 5 sen yang paling kecil tu kan. Yang ini pula Aiman 10 sen. Ini 20 sen. Dan ini 50 sen. Okey. Pertama, kita tekan 5 sen dulu. Kat sini saya ada tulis 5 sen. Bila tak tahu, kita tekan button 5 sen. Okey. Lepas tu kita nak tahu benda lain pula, kita tekan kat sini lagi. Jadi, tekan kat sini. 10 sen. Okey, kita teruskan sampai 50 sen. Okey, bila dah kita pandai, kita dah tahu macam mana ejaan, kita dah tahu bentuk duit shilling tu, kita kembali. Kita tekan kepada wang kertas. Okey, wang kertas kita ada berapa ni? Cuba kira ramai-ramai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 wang kertas Malaysia. Okey, pertama sekali paling kecil nilai dia adalah RM1 kan. Kita tekan RM1. Okey, dekat sini ada tulis RM1 Malaysia 1. Okey, bila tak tahu kita tekan lagi. RM1 Malaysia 1. Okey, lepas tu kita kembali. Kita tekanlah sampai bila nak tahu 100, kita akan tekan 100. Okey, lepas tu kita tekan kat sini. RM1 Malaysia 100. Okey, bila dah semua pandai, masing-masing dah pandai kan?
Okey, kita ke menu kembali. Lepas tu baru kita bermain. Okey, mula-mula kita belajar tentang padankan wang ke Malaysia dengan betul. Okey, macam kita sediakan tadi tu adalah dua jenis, iaitu mata wang dalam bentuk shilling dan juga bentuk wang kertas kan. Okey, kita tekan bentuk shilling dulu. Okey, pertama sekali kita kena belajar tentang peraturan cara untuk bermain kan. Okey, peraturan iaitu bila tak tahu nak mengeja ataupun baca, kita tekan kat sini. Gunakan tetikus untuk menggerakkan permainan. Okey, lepas tu sampailah habis. Dekat sini dia cakap apa? Selamat mencuba. Cuba. Okey, maknanya dia suruh kita cuba. Okey, dekat sini, masing-masing pilih. Masing-masing pilih. Macam contoh, saya suka 20 sen. Saya tekan 20 sen kan. Okey, dekat sini ada bentuk duit 20 sen kan. Dekat sini adalah jawapan dekat dalam kotak hitam ni kan. Okey, jadi tengok ada warna dia warna apa? Warna emas kan. Ada tulis 20 sen. Okey, ada bunga raya. Lepas tu cuba tengok dekat jawapan dia ni. Yang ini warna silver kan. Lepas tu ada bentuk ada tulis 5 sen je. Jawapan dia betul ke? Cuba tengok lagi satu. Ini ada tulis 20 sen kan. Okey, jadi jawapan dia yang mana? Yang ni. Oh my god, what happened? Okey, jawapannya adalah betul kan. Okey, kita cuba. Okey, kita permainan, kita padankan ni. Okey, dulu kita masuk ke dalam wang Malaysia. Okey, ini adalah peraturan kan. Kita dah baca peraturan-peraturan semua. Kita ke seterusnya. Okey, bila kita dah ni kan. Okey, kita dah 20 sen kan. Okey, what happened? Okey, macam saya suka 5 sen. Okey, bila 5 sen, cuba tengok jawapan dia. Yang ini ada tulis nombor 10 kan, nombor 10. Yang ini ada tulis nombor 5. Okey, cuba tengok ada nombor 5 sen, ada bunga raya. Yang ini ke yang ini? Cuba tengok. Okey, yang ini tulis 5 sen kan. Okey, kita tekan yang ini. Jawapannya adalah betul. Bila betul, kita teruskan. Okey. Okey, bila dah ni apa semua, kita ke permainan seterusnya, iaitu puzzle. Mana puzzle? Okey, kita belajar tentang puzzle kan. Okey, kat sini kita buat duit kertas. Okey, macam saya suka duit kertas 100. Okey, mula-mula kita cantumkan, kita gerakkan dulu. Okey, letak kat sini. Betul tak? Okey. Lepas tu lagi. Lepas tu ini. Okey, jadi bentuk apa ni? Duit apa? 100. Okey, pandai. Okey, awak cuba buat pula. Awak pilih awak nak nombor berapa. Okey, semua dah dapat kan? Okey, lepas tu kita tengok balik, kita belajar balik. Kita belajar tentang apa hari ni? Tentang duit kan? Tentang duit apa? Duit shilling dan juga duit kertas. Okey, ada duit kertas, ada duit shilling. Duit shilling ada berapa jenis?
Cuba cakap dekat saya, duit Cina ada berapa jenis? Cuba bilang sama-sama. 1, 2, 3, 4. Ada 4 jenis duit shilling. Okey. Duit kertas pula ada berapa jenis? RM1, RM2, RM5, RM10 kan? Ada 3. RM20 jadi 4. RM50 dan RM100. Ada 6 keping wang kertas Malaysia. Okey. Okey. Itu saja. Terima kasih.